Donald Trump menang pilihan raya Presiden Amerika Syarikat. KK beri jaminan kemelut minyak masak paket selesai seminggu lagi. Pembangunan tidak terkawal punca banjir kilat di Pulau Pinang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini N5 Rabu 9 November 2016. Saya Suhaimi Muhammad. Dan pastinya untuk lintas langsung negeri-negeri, kita mulakan dengan Sarawak nanti bersama rakan penyampai di sana, Nur Jauna Abdullah. Kemudian kita akan ke Negeri Sembilan bersama Syafiq Azrul Zafri. Dan seterusnya ke Sabah bersama Adrian Soiti. Dan akhir sekali bersama Muhammad Rashidi Muhammad Isa di Terengganu. Semuanya seketika nanti teruskan kesetiaan anda bersama Adrian. Pesera N5 mulakan laporannya. Pilihan raya Presiden Amerika Syarikat dan calon Republikan Donald Trump sah memenangi kerusi Presiden negara itu. Trump mencatat undi 276 undi manakala calon Parti Demokrat Hillary Clinton 218 undi. Hartawan Hartanah itu melakukan kejutan dengan memenangi banyak kawasan termasuk negeri-negeri utama terutama di Iowa yang mempunyai enam undi elektoral. Trump turut menang di Florida yang menjadi kubu kuat demokrat. Beberapa kemenangan di negeri panas bagi Republikan itu melihat pasaran dunia goyah dan mengejut penyokong demokrat. Ketika pusat undian ditutup, kawasan persaingan penting di Ohio, Florida dan Florida Utara memihak Trump. Trump memerlukan 270 undi untuk menawan White House. Walaupun mendapat banyak sokongan dari golongan elit termasuk artis, Clinton tidak dapat menyekat kemarahan Trump. Kerusi terakhir yang dimenangi Trump adalah Wisconsin yang memberinya 10 undi elektoral. Kemenangan itu sekaligus menamatkan pemerintahan Parti Demokrat di Amerika selama 8 tahun. Agensi Berita Associated Press dan Fox News membuat ujuran Trump mampu meraih majoriti 270 kerusi untuk menjadi Presiden Amerika ke-45 menggantikan Barack Obama yang akan tamat penggal perkhidmatannya Januari tahun depan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengucapkan tahniah kepada calon Republikan Donald Trump kerana memenangi pilihan raya Presiden Amerika Syarikat dengan mengalahkan calon Demokrat Hillary Clinton. Datuk Seri Najib berharap hubungan dan kerjasama antara Malaysia dan Amerika Syarikat akan berterusan terutama kerjasama dalam membantras keganasan global. Menurut Perdana Menteri, kejayaan Trump menunjukkan peranan pengundi menjadi faktor penentu kepada masa depan seseorang ahli politik. Ini kerana majoriti pengundi Amerika Syarikat mahukan pemimpin yang dipilih menumpukan perhatian kepada soal-soal kebajikan dan kepentingan mereka. Selain itu, ketegasan Trump mengenai campur tangan asing membolehkan pengundi memberikan laluan kepadanya untuk ke White House walaupun pada awalnya Trump dianggap antara calon Republikan yang kurang menyengat. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepergunaan KPDNKK memberi kemelut kekurangan minyak masak paket di pasaran ketika ini bakal selesai dalam tempoh seminggu lagi. Menurut Menterinya, Datuk Sri Hamzah Zainuddin, kekurangan barang kawalan itu di beberapa lokasi dapat diatasi secara berperingkat. Pemantauan berterusan juga akan dilakukan bagi memastikan tiada ketirisan berlaku dalam penjualan minyak masak tersebut. Jadi kita nak perhatikan keseluruhannya termasuklah juga LPG bagaimana cara kaedah yang baik untuk dapat kita kurangkan uh, keterisan yang berlaku. Uh, contohnya minyak masak dah pun kita lakukan supaya hanya satu kg. Rakyat masih lagi boleh membeli yang ada subsidi, bukan kata tak ada subsidi. Jadi uh, jawapan itu adalah untuk membuktikan bahawa kita dan juga penguat kuasa bertungkus lumus, kerja kuat untuk turun ke bawah nak memastikan uh, kurangnya nanti keterisan yang berlaku. Mengulas aduan mengenai terdapat pihak yang mengitar sebulan minyak masak, beliau memberi jaminan anggotanya akan peka dan turun padang membuat pemantauan rapi. Sabit kesalahan boleh dikenakan denda RM3 juta ringgit dan lesen perniagaan akan ditarik balik. Beliau berkata ketika ditemui media selepas melawat kilang memproses minyak masak di Kelang Utama. Sebelum itu, beliau dan anggota anggotanya menyertai operasi bersepadu mengesan peniaga asing dan harga barang di Pasar Besar Kelang. Dan untuk mendapatkan maklumat lanjut nanti, saudara, pastikan anda bersama dialog bersama Datuk Seri Hamzah Zainuddin untuk menjawab beberapa persoalan berhubung dengan harga minyak masak. Dan kita ke laporan seterusnya. Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Perlis merampas 2,520 kilogram uh, minyak masak bersubsidi bernilai RM33,000 dalam serbuan di sebuah pasar raya di Seriap Perlis lewat petang semalam. Rampasan itu dibuat dalam operasi skim penstabilan harga minyak masak COSS ketua pegawai penguat kuasanya Jamal Nur Ahmad Harun berkata 1500 kg minyak masak jenama Alif botol 5 kg dan 1020 kg paket minyak 1 kg jenama Bagus dirampas dalam operasi itu. Pasaraya berkenaan didapati menyimpan stok melebihi had lesen runcit dibenarkan dan salah mengikut peraturan 1 peraturan-peraturan kawalan bekalan 1974 Akta Kawalan Bekalan 1961. Jelas Hamal Nor lagi selain menyimpan stok minyak bersubsidi dalam kuantiti banyak, pasaraya berkenaan juga didapati membekalkannya kepada penyeludup. Pembangunan pesat yang tidak terkawal di Pulau Pinang menjadi antara punca berlakunya banjir kilat di negeri tersebut baru-baru ini. Jelas Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, ia menyebabkan larian kelodak ke sistem peparitan sedia ada dan terus ke sungai. Menurut Datuk Sri Dr. Wan Junaidi, berdasarkan kajian hidrolik, saiz saluran Sungai Pinang sedia ada juga tidak dapat menampung aliran puncak ketika hujan lebat di kawasan Tadahan. Sekiranya pembangunan pesat di kawasan Tadahan Lembangan Sungai tidak dikawal di peringkat punca, pelaksanaan projek tempatan banjir juga tidak akan menjamin kejadian banjir tidak berulang. Jelas beliau pihak kementerian berusaha membantu menyelesaikan masalah tersebut demi kepentingan rakyat walaupun ia sebenarnya di bawah tanggungjawab kerajaan negeri. bigger role is about the river tu saja about the river and then bahkan sungai parit longkang dalam bandar tu it is not ours sebenarnya we are just troubleshoot the thing try to assist because kepentingan rakyat tu diutamakan Kerajaan Negeri juga diminta agar memastikan program pembangunan di Pulau Pinang dilaksanakan secara lestari dengan mengambil kira kebajikan rakyat dan bukannya menuding jari kepada kerajaan persekutuan apabila berlakunya banjir kilat. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi menyatakannya selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian dan Sambutan Hari Inovasi 2016 di Putrajaya. Dalam pada itu mengulas mengenai pencemaran najis babi di Kampung Batu Laut, Sepang, Selangor. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi memberitahu laporan siasatan yang dilakukan. Jabatan Alam Sekitar JAS akan diketahui dalam masa tiga hari. Laporan siasatan tersebut bagi mengenal pasti secara menyeluruh bentuk pencemaran sebelum mengambil tindakan susulan. Lembaga Tabung Haji menyasarkan 2 juta ringgit zakat pendidikan di bawah program Ikraq yang bakal diagihkan di seluruh negara sepanjang November ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Jamil Hir Bahrom berkata, ia bakal memberi manfaat kepada 4000 pelajar asnaf cemerlang terpilih bagi membuat persiapan untuk sesi persekolahan baru tahun hadapan. Menurut Dato' Sri Jamil Hir, bantuan tersebut berbentuk barangan kelengkapan dan wang tunai RM300 bagi setiap penerima. Jumlah RM500 untuk RM200 uh, pakaian sekolah uh, dan juga RM300 untuk perbelanjaan pembelian peralatan sekolah termasuk untuk yuran-yuran yang berkaitan di peringkat persekolahan anak-anak kita. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan program itu di Batu Caves Selangor yang turut dihadiri pengurusi Tabung Haji Dato' Sri Abdul Aziz Abdul Rahim. Pada majlis ini, seramai 468 pelajar menerima bantuan masing-masing melibatkan peruntukan berjumlah RM234,000. Ia diagihkan kepada pelajar asnaf cemerlang daripada 16 buah sekolah rendah dan menengah peringkat wilayah persekutuan bagi Zon Sentol. Dan rakan penyampai Nur Jauna Abdullah telah pun bersedia untuk menyampaikan berita dari Bumi Kenyalang. Silakan Nur Jauna. Terima kasih Suhaimi di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Sarawak tegas dengan pendiriannya untuk menetapkan sekurang-kurangnya 30% penglibatan syarikat tempatan dalam pelaburan asing di negeri ini. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II dan Menteri Perindustrian Usahawan, Pedagangan dan Pelaburan Negeri, Dato' Amar Awan Tengah Aliasan berkata, ini bagi memastikan rakyat tempatan turut mendapat manfaat daripada pelaburan asing yang bertapak di negeri ini. Katanya, ini antara usaha kerajaan membantu syarikat tempatan untuk mengembangkan perniagaan mereka selain bersedia bersaing di peringkat antarabangsa. Datuk Amar Awan Tengah berucap merasmikan Forum Kecemelangan Perniagaan Ketua Pegawai Eksekutif Wilayah Sarawak di Pusat Convention Borneo Kuching hari ini. Beliau turut mendedahkan Sarawak terus kekal menjadi pilihan pelabur asing terutama dalam bidang perubatan. Malah Sarawak berada di kedudukan kedua di negara ini dengan nilai pelaburan berjumlah RM9.6 bilion ringgit pada 2014 dan RM11.8 bilion ringgit tahun lepas katanya ini banyak didorong oleh kestabilan politik, polisi mesra perniagaan selain kemampuan menyediakan infrastruktur moden serta penawaran tarif air dan elektrik yang lebih kompetitif dalam pada itu menyentuh mengenai perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri ini, Datuk Amar Awang Tengah berkata mereka perlu bekerjasama dengan Perbadanan Produktiviti Malaysia, MPC untuk meningkatkan kecemerlangan dan keboleh saingan organisasi mereka. Our focus now is mainly for SMEs to go for overseas market. Go export. That is our focus. And we will encourage all those SMEs to go for export market. PKS membentuk 97% daripada jumlah keseluruhan organisasi perniagaan negara dan menyumbang 36.3% keluaran dalam negeri kasar negara tahun lepas. Lebih 120 peserta menghadiri forum sehari anjuran MPC itu yang antara lain bertujuan berkongsi pengetahuan dan pengalaman untuk menjadi organisasi cemerlang. Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU menolak permohonan penganjur penghimpunan bersih 5.0 yang berhasrat menggunakan beberapa kawasan di bawah bidang kawasan pihak berkuasa tempatan itu. Menurut Datuk Bandar DBKU, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai, penolakan permohonan itu bukan disebabkan oleh faktor politik tetapi sebaliknya disebabkan isu penyelenggaraan selepas perhimpunan itu berlangsung. Selain itu, venue yang dipilih oleh pihak penganjur juga dilihat tidak sesuai memandangkan Bandar Raya Kuching yang telah diiktiraf sebagai bandar perpaduan dengan kawasan Padang Merdeka, panggung udara dan taman budaya antara simbol perpaduan tersebut. Uh, it's not political, nothing. It's just that uh, we do not want uh, uh, the place to be uh, disturbed. You know, uh, what I'm afraid is that if uh, uh there's no guarantee, you see, uh, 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 damage and whatnot. So uh, that is our main main uh, concern. Justru beliau menyarankan penganjur bersih 5.0 menggunakan stadium negeri bagi perhimpunan itu yang dijadualkan berlangsung pada 19 November ini. Beliau memberitahu media selepas perhimpunan di BKU bulan November di Kuching. Tindakan pantas pasukan bomba dan penyelamat Miri telah berjaya menyelamatkan tamu keadaan daripada musnah dalam satu kebakaran awal pagi tadi. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1, Lau Poh Kiong berkata hanya 8 daripada kira-kira 50 gerai yang ada di Pasar Tamu Tebabit musnah dalam kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 4.54 pagi tadi. Dengan kekuatan 9 anggota pasukan yang menerima panggilan kecemasan pada pukul 4.55 pagi itu, terus bergegas ke tempat kejadian dan berjaya mengawal kebakaran pada pukul 5.30 pagi. Kerugian dianggarkan bernilai RM8,000 dan punca kejadian masih dalam siasatan. Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak perlu meluaskan skop kreativiti dan inovasi celik akal di luar persekitaran kerja harian bagi menghasilkan kepelbagaian inovasi pada masa akan datang. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Dato Lee Kim Shin berkata, antara aspek yang boleh diperluaskan termasuk pengiraan sesuatu linguistik ruang pejabat, music interpersonal atau kerohanian tanpa terikat kepada skop tugas yang diamalkan seharian. Ini penting agar potensi pelaksanaannya lebih signifikan serta dapat memberi impak yang tinggi kepada perkhidmatan awam dan negara. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan Hari Inovasi Peringkat Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak di Miri. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Timbalan Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri, Julahi Mohamad. Katanya penghasilan kerja kaki tangan perlu berteraskan outcome dengan kesan yang signifikan, nilai tambah dan peningkatan secara berganda bagi meningkatkan prestasi kerja dan produktiviti. Sepanjang dua hari sambutan itu, para peserta telah memperlihatkan daya inovasi masing-masing menerusi penghasilan projek dalam bidang inovasi, quality assurance dan blue ocean strategy yang telah dibentangkan termasuk pameran poster melibatkan 50 penyertaan tahun ini. Turut disampaikan ialah pengiktirafan klinik rakan baik kepada 13 buah klinik kesihatan di Sarawak serta penyampaian pemenang Hari Inovasi Peringkat Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak. Jabatan Kastam Diraja Malaysia telah merampas barangan kawalan bersubsidi bernilai lebih RM18,000 dalam operasi sempadan pada 2 hingga 6 November lepas. Dalam satu kenyataan media agensi itu berkata antara barangan yang dirampas ialah 400 kg gula, 675 kg beras, 350 kg minyak masak, 55 kg tepung gandum dan 5 tong gas LPG. Seramai 72 individu yang berurusan di pos kasam imigresen dan kuarantin terbedu berduduk Serian juga dikenakan kompon berjumlah RM3,030. Sementara operasi di Serikin Bau, agensi tersebut telah merampas telur penyu sebanyak 2,240 biji dan kain sarung dengan nilai rampasan berjumlah 14,535 ringgit. Operasi itu akan diteruskan di semua pintu masuk negeri ini dari semasa ke semasa bagi membendung kegiatan haram tersebut setakat ini dahulu semangat berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Suhai di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Nur no. Jauna langsung dari Kuching, Sarawak dan kita ke laporan seterusnya. Dan ini lagi berkenaan pilihan raya Presiden Amerika Syarikat. Kehangatan pilihan raya memilih calon Presiden itu turut bersama dirasai di Malaysia. Kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur menganjurkan acara berkaitan pilihan raya bersejarah itu di sebuah hotel di Ibu Negara. Acara berlangsung bermula jam 7 pagi dihadiri para pegawai dari pihak kedutaan serta warga negara Amerika yang bekerja dan bermastautin di negara ini. Perkembangan pilihan raya itu dapat disaksikan secara langsung melalui skrin yang disediakan. Sementara itu, Timbalan Ketua Misi Kedutaan Amerika Syarikat di Malaysia, Edgar Kagan berharap dasar sedia ada dengan kerajaan Malaysia sebelum ini kekal. The important things are that the U.S. commitment to Malaysia, our bilateral relationship, is very, very strong. And it's something that reflects the interests and the aspirations of peoples on bo in both of our countries. It reflects strong people-to-people -people ties, the legacy of Americans who have come to Malaysia, um, you know, our, hun our hundred-odd uh, English teaching assistants who have been here every year for the past few years, the legacy of Peace Corps volunteers, all the Malaysians who study in the United States. That's very, very important, and that's obviously not going to change. Malaysia disarankan mempromosikan program kesedaran atau wasatiyah melalui konvensyen wasatiyah antarabangsa dengan United Kingdom. Perkara itu disuarakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi dalam pertemuan dengan anggota All Party Parliamentary Group APPG di London. Wartawan Zahra Osman di London melaporkan. perjumpaan itu diadakan secara tertutup di Westminster Palace diketuai pengerusi APPG Sir William Cash. Datuk Sri Dr. Ahmad Zahid berkata kumpulan ini antara lain ingin mendengar tentang pengalaman deradikalisasi dan kejayaan pemulihan di Malaysia. Kekhawatiran mereka juga adalah apabila Malaysia pada waktu yang sama menghadapi masalah kerjasama antara pengarah-pengarah daripada pelbagai negara di ASEAN terutamanya Apabila penganas daripada Indonesia Selatan Thai dan Selatan uh, Filipina Bergerak di dalam uh, Suatu bumbung Kebersamaan di dalam Katibah Nusantara Jadi mereka kuatir jika Rantau ASEAN turut Terjejas dengan kegiatan keganasan Kerana uh, mereka mahu membentuk uh, kesatuan uh, Negara Islam di Nusantara Atau di uh, Kepulauan Melayu Dan <coughs> ini tentunya Akan mengganggu gugat Perjanjian yang sedia ada di dalam Five Power Defence Arrangement dan mereka committed untuk mengadakan uh, uh, table talk exercise dan juga join the uh, patrolling dan uh, uh, dan uh, latihan bersama uh, kelima negara yang terlibat di dalam uh, perjanjian pertahanan ini. APPG adalah sebuah kumpulan semua parti yang tidak rasmi yang tiada sebarang status dalam parlimen di Britain. Pada hari kedua lawatan kerjanya ke London ini, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mengadakan pertemuan tertutup dengan Baron Williams of Beglan, Lord Michael Williams di Chatham House. Turut serta Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Britain dan Ayer, Datuk Ahmad Rasidi Hazizi. Dalam perjumpaan tersebut, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid mencadangkan agar kerjasama antara Malaysia dan Britain berkaitan menangani keganasan dikongsi bersama dengan negara-negara yang bukan sahaja menjadi sumber kepada aktiviti keganasan termasuk ancaman Daesh. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata Malaysia telah mengambil pendekatan strategi berhubung isu pengganas dan ekstremisme terutama di alam cyber. Ia dilaksanakan melalui penubuhan pusat serantau digital memerangi mesej melalui komunikasi. Dalam ucapannya yang bertajuk Faham Ketenteraan dan Anti Keganasan Satu Perspektif Malaysia, Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid berkata, kefahaman mengenai Islam perlu dilakukan bagi menyampaikan mesej jelas bahawa pengganas adalah golongan kufur kerana ideologi agama mereka yang diputar belit serta tindakan mereka itu membawa kepada kehilangan nyawa rakyat yang tidak berdosa. Bertahun berniaga tanpa berselindung, akhirnya 16 warga asing termasuk seorang wanita dicekup Jabatan Immigration Pulau Pinang dalam Ops Ikrar di Pasar Basah Bukit Mertajam Pulau Pinang pagi tadi. Selain berniaga, sebahagian lagi pekerja di pasar itu. Serbuan dibuat susulan aduan orang ramai adanya aktiviti perniagaan yang dijalankan oleh warga asing di kawasan terbabit. Memang pekerjaan tempat ni memang menjadi hotspot bagi warga negara asing. Anggaran ramai yang, yang mungkin yang tak dapat tangkap dia ni? Yang tu kita mungkin tak tak boleh nak kenal pastilah setakat ni. Boleh dijangkakan ramai lah sebab tempat ni memang menjadi tumpuan uh, warga negara asing untuk menjalankan perniagaan. Kesemua yang ditahan terdiri daripada 12 lelaki warga Myanmar, seorang lelaki dan seorang perempuan warga Indonesia dan lelaki Bangladesh. Pihaknya juga akan merujuk perkara berkenaan kepada Majlis Pembenaran Seberang Perai MPSP. Kesemua yang ditahan dibawa ke Pejabat Jabatan Imigresen Pulau Pinang untuk sesatan dan sebelum dihantar ke depoh tahanan sementara di Juru. Sebuah syarikat pembalakan memfailkan tuntutan saman hampir rm ringgit di Mahkamah Session Kota Baru terhadap anak syarikat kerajaan negeri Balda Taibah iaitu Kurungan Prasarana Kelantan Sembilan Berhad berhubung kerugian tidak dapat mengeluarkan kayu balak di hutan simpan Ulusat Macang tiga tahun lalu. Pemilik CYCY -CY Maju Enterprise, Yaakob Awang sebagai plaintif menuntut bayaran berkenaan termasuk wang deposit dan ganti rugi am. Yaakob berkata pada 24 Jun 2013, Baldah Toibah mengeluarkan tender untuk penebangan dan pengumpulan kayu balak di kawasan hutan simpan Ulusat Macang dan syarikatnya berminat memohon tawaran berkenaan. Syarikatnya mendapat tawaran itu dan membayar sebanyak RM210,000 sebagai wang deposit pada 16 Julai 2013 dan dibenarkan untuk mengeluarkan kayu yang sudah ditebang. kesal sebab uh, kita tidak ter jual, jual kayu kayu tu jadi dah jadi reput apa dia pun mungkin dia ada dia jual sendiri ke macam mana saya tahu ah kayu tu memang tak ada dah itulah kita memang tak ada apa inilah saya tutup balik eh duit tak dapat isi tak dapat lagi sampai hari lah pada 23 Julai, syarikatnya diarahkan oleh defendant supaya mengeluarkan kayu dalam masa tujuh hari dan memulakan kerja dengan membawa masuk jentera serta menghantar 30 pekerja ke kawasan itu. Jabatan Perhutanan Negeri Kelantan memaklumkan bahawa defendant Baldah Toibah tidak memiliki lesen untuk memunggah kayu itu. Syarikatnya terpaksa mengeluarkan jentera berkenaan kerana tidak boleh meneruskan kerja. Mengikut tanda berkenaan, jika kesemua kayu balak itu dijual, syarikatnya akan memperoleh keuntungan hampir RM500,000 Peguam Nik Muhammad Amin Nik Abdullah berkata tuntutan saman itu dibuat kerana anak guamnya berasa ditipu dengan tawaran tender itu. Dan seterusnya pihak Baldah telah mengeluarkan arahan pada 23 bulan 2013 untuk mengeluarkan kayu dalam tempoh tujuh hari. Dan setelah anak guam saya bertukul umur, mengadakan jentera dan mengadakan pekerja lebih kurang 30 orang di tempat tapak kerja tiba-tiba telah disekat, ditahan kerana tidak ada lesen. Perkara ini tidak diberitahu oleh pihak baldah kepada anak-anak saya. Seorang tukang urut warga Thailand dijatuhi hukuman gantung selepas didapati bersalah mengedar lebih 1,453 gram dadah. Kesalahan mengedar dadah jenis metafitamin itu dilakukan di Bukit Kayu Hitam dua tahun lalu. Pesuruh jaya kehakiman Mahkamah Tinggi Alor Setar, Abu Bakar Qatar menjatuhkan hukuman itu terhadap Nujanat Jong Jarwin 36 tahun selepas mendapati pihak pendawaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan nasabah. Tertuduh yang juga ibu tunggal kepada seorang anak lelaki berusia enam tahun kelihatan tenang ketika hukuman dijatuhkan. Dia didakwa mengedar dadah berkenaan di unit pemeriksaan penumpang bas atau pejalan kaki di Kompleks Immigration Bukit Kayu Hitam kira-kira pukul 12.40 tengah hari 23 Julai 2014. Pendakwaan dilakukan mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman di bawah Seksyen 39B Kurungan 2 Akta Sama yang memperuntukkan hukuman mati mandatori. Polis Perak menemui sebutir bom ketika melakukan serbuan membantras dadah di sebuah rumah di Bagan Seberang, Kuala Kurau. Bom jenis motor berukuran 60mm yang masih aktif itu ditemui di dalam pasu di halaman rumah seorang lelaki dipercayai pengedar dadah. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Perak, Assistant Commissioner V. R. Ravi Chandran berkata, dalam serbuan pukul 4.30 pagi semalam itu, polis berjaya menahan suspek berusia 47 tahun serta merampas 1,200 gram dadah jenis heroin dan 13 gram syabu. Bom yang ditemui pula berjaya dimusnahkan oleh unit pemusnah bom dari Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Perak di lokasi penemuan. Rumah suspek merupakan rumah di atas perantau Sekiranya dia buat serbuan di hadapan dia boleh melompat di bagian belakang ke dalam laut. So kita masih siasat apa tujuan sebenarnya suspek menyimpan bom motor tersebut, di mana didapati bom itu aktif dan terpaksa ditutupkan demi keselamatan orang awam di sana. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di IPK Perak di Ipoh. Pemeriksaan mendapati lelaki berkenaan mempunyai 11 rekod jenayah lampau bersabit kes dadah dan jenayah. Susulan tangkapan itu, seorang wanita dan lelaki turut ditahan masing-masing di Taman Seri Kurau dan Jalan Siakap, Bagan Serai yang turut menemui dadah jenis eramin dan pil ektasi. Kesemua suspek ditahan reman selama tujuh hari bermula hari ini. Dan fokus kita langsung dari Negeri Sembilan hari ini ialah inisiatif kerajaan membantu rakyat Terutama golongan yang berpendapatan rendah memiliki rumah sebagaimana yang diumum Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam bajet 2017 bulan lepas. Penyampai Syafiq Azrul Safri ketika ini berada di studio berita RTM di Kompleks Miran Bangku Muhammad Seremban untuk melaporkannya. Silakan Syafiq. Terima kasih Suhaimi Muhammad di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera pelbagai pendekatan kreatif dan sistematik di tengah kerajaan dalam bajet 2017 bagi merealisasi impian golongan sasar memiliki kediaman sendiri antaranya inisiatif My Beautiful New Home yang dikhususkan kepada golongan berpendapatan 40% terendah B40 dengan peruntukan 200 juta ringgit ikuti laporan yang disediakan Nur Jolizan Mohammad Zin harga rumah yang semakin meningkat menjadi kekangan utama kepada golongan B40 dalam memiliki kediaman sendiri. Pada saya, bantuan perumahan ni memang banyak menolong golongan-golongan yang middle class lah. Yang pada dia orang memang kalau nak beli yang mahal memang susah lah. So kalau macam kalau dinaikkan harga bantuan ni, dia akan banyak menolong golongan yang medium, kelas medium. Bagi saya, bajet berhubung perumahan yang diumumkan baru-baru ini banyak membantu golongan-golongan sasar kerana golongan ini memang amat memerlukan peluang untuk memiliki rumah sendiri. Sebagai penyewa awam, menyokong penuh perumahan yang telah dinaikkan bagi memberi peluang kepada penyewa awam yang berpendapatan rendah untuk memiliki rumah sendiri memiliki kediaman sendiri sememangnya menjadi impian semua namun hakikatnya harga rumah ketika ini amat menakutkan dan tidak masuk akal jika dibandingkan dengan purata pendapatan isi rumah majoriti rakyat satu lagi inisiatif dalam bajet 2017 ialah program Rumah Mesra Rakyat yang bertujuan membantu golongan berpendapatan rendah memperoleh rumah dengan bayaran ansuran bulanan yang sesuai dengan pendapatan mereka. Peruntukan RM200 juta ringgit untuk membina lebih 5,000 unit rumah mesra rakyat dengan subsidi kerajaan sehingga 20,000 seunit antara inisiatif yang diumumkan menerusi bajet 2017. Menurut Exko Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Negeri Sembilan, Datuk Jalaluddin Alias, Kerajaan Negeri bukan sahaja mahu memenuhi kepulauan rumah semasa, tetapi mahu memastikan rumah yang dibina selesa untuk diduduki. Rumah mesur rakyat yang sekarang ni di Negeri Sembilan juga tidak kurang dalam soal apa ni jumlah pembinaan rumah mesur rakyat di seluruh kawasan Negeri Sembilan yang kita bina dengan kos RM65,000 setiap unit dan kerajaan subsidi RM20,000 pada setiap unit rumah mesra rakyat ini. Maka orang ramai ataupun masyarakat yang telah berjaya untuk uh, diberi kelulusan bagi membina rumah mesra rakyat ini hanya perlu membayar sebanyak RM270 sahaja sebulan uh, yang mana jumlah keseluruhannya hanya RM40,000. Bajet 2017 juga memperuntuk 200 juta ringgit bagi rumah generasi kedua Felda dan RM100 juta ringgit bagi Fekra. Di Negeri Sembilan, sebanyak 1,700 unit rumah generasi kedua Felda sedang dalam pembinaan. 94 unit lagi rumah generasi kedua Felda akan dibina di Felda Lakai dan 90 unit di Bukit Rokan tahun depan. Permintaan dan keperluan rumah akan terus meningkat kerana peningkatan populasi. Justru amat penting bagi Kerajaan Negeri mengetahui harga pasaran rumah selain menitikberatkan aspek kemampuan pembeli. Harga rumah juga bergantung kepada kos pembinaan dan bahan yang sentiasa meningkat. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Muhammad Hasan berkata Kerajaan Negeri akan berbincang dengan Persatuan Pemaju Tanah dan Perumahan Reda dalam masa terdekat bagi mencari penyelesaian terbaik untuk disesuaikan dengan kemampuan pembeli ikuran kos pembinaan yang terus meningkat. Kerajaan negeri akan duduk bersama dengan Reda untuk kita cuba cari jalan, macam mana cara untuk kita dapat uh, melihat uh, apakah aspek-aspek pembangunan yang boleh kita kecualikan ya, yang mana dia boleh mengurangkan kos pembinaan. Pemantauan secara berterusan akan dilaksanakan kerajaan negeri agar setiap pemaju dapat menyiapkan projek perumahan mengikut waktu yang ditetapkan tren harga rumah yang semakin meningkat menjadi kebimbangan dan kerisauan orang ramai untuk memiliki rumah sendiri. Namun menerusi bajet 2017 yang diumumkan Perdana Menteri baru-baru ini menunjukkan kerajaan terus komited dalam memastikan setiap keluarga memiliki rumah sendiri. Laporan Nojulizai Mohd Zain dan Juru Kamera Azri Zubir untuk RTM. Bajet 2017 menggariskan pelbagai inisiatif untuk memenuhi janji kerajaan, meningkatkan akses kepada perumahan mampu milik bagi golongan pertengahan dan juga berpendapatan rendah. Sekian paparan dari Negeri Sembilan kembali bersama-sama Suhaimi Muhammad di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Syafiq atas laporan yang dikongsikan dari Negeri Sembilan dan kita balik ke laporan seterusnya. Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri Bakti hari ini menyerahkan sumbangan grant derma pelajar Universiti Bakti bernilai RM50,000 kepada Universiti Malaysia Sarawak Unimas Sumbangan. Bagi membantu mahasiswa kurang berkemampuan itu disampaikan yang di-Pertua Bakti Datin Sri Rosmah Mansur di Ibu Negara. Sumbangan berbentuk cek itu diterima Naib Chancellor Unimas Prof. Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi. Ujar beliau menerusi grant derma itu, para pelajar dapat mencapai taraf pembelajaran yang lebih baik sekaligus memperoleh keputusan cemerlang. Sumbangan ini akan kita salurkan ke tabung kebajikan pelajar ini mas dan untuk membantu pelajar-pelajar yang memerlukan seperti pelajar yang apa kesusahan ada dari segi apa nah, finance-nya atau kekuangannya dan kebanyakan pelajar ini datang daripada keluarga yang yang kurang kurang ber, uh, ini berada daripada pendalaman Sarawak khususnya dan juga daripada luar bandar. Program Granderma itu telah dijalankan sejak tahun 2000 yang memerlukan permohonan dikemukakan kepada Biro Pendidikan Bakti oleh pihak universiti. Setakat ini, enam buah universiti lain telah menerima sumbangan termasuk Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Pendidikan Sultan Idris dan Universiti Melayu. Melaka berhasrat menjadi salah satu pengeluar udang galah pada masa akan datang menerusi usaha pembenihan spesies hidupan laut itu di perairan yang berpotensi di sekitar negeri berkenaan. Menurut Ekspor Pertanian dan Pembangunan Usahawan Negeri, Datuk Hassan Abdul Rahman, usaha berterusan secara berkala perlu dilakukan bagi meningkatkan populasi udang galah dalam tempoh beberapa tahun akan datang. Beliau berkata beberapa perairan yang berpotensi di negeri itu akan dikenal pasti bagi melaksanakan proses pembenihan. Kerana tak mustahil Melaka boleh jadi pengeluar kepada hasil ternak ataupun udang galah ini. Dan kita boleh jadikan ini, kawasan ini sebagai showcase di mana kalau orang nak melihat bagaimana udang galah dipelihara dan dihasilkan dengan baik secara semula jadi, kita boleh datang ke Dun Air Limau. Dan saya juga berharap agar Jabatan Perikanan boleh buat Uh, terus research di kawasan-kawasan lain. Jika ini dapat kita lakukan, maka di zaman kita ini Melaka boleh jadi pengeluar udang gala antara yang terbesar di Malaysia. Beliau berkata demikian kepada media pada program pelepasan benih udang galah ke, ke perairan umum di Paya Lebar Alu Gajah. Sebanyak 60,000 benih udang galah dilepaskan hadir sama Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Air Limau, Dato' Amiruddin Yusof dan Pengarah Perikanan Negeri Muhammad Ghazali Emanap. Dan laporan dari Sabah petang ini akan menyentuh tentang projek mini estet sejahtera, kepentingan integriti dalam kalangan pegawai daerah dan juga istiadat penggunaan darjah kebesaran bintang dan pingat negeri Sabah. Laporannya bersama Adrian Soedi. Silakan Adrian. Terima kasih. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Kerajaan akan terus menyalurkan peruntukan menerusi Rancangan Malaysia ke-11 RMK11 untuk pelaksanaan projek mini estet sejahtera Message serta pembasmian kemiskinan di seluruh negeri bagi memastikan golongan berkenaan dapat menikmati kehidupan yang lebih baik. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata setakat ini sebanyak 52 mesej pertanian, mesej akuakultur dan mesej mikro telah siap dan sedang dilaksanakan di seluruh negeri. Apabila siap sepenuhnya, projek mesej ini akan menempatkan lebih 2,500 ketua isi rumah miskin tegar di seluruh Sabah, sekaligus membantu golongan sasar meningkatkan pendapatan mereka secara mampan. Nampaknya mereka berjaya uh, mengeluarkan hasil-hasil ini. Yang mana sukatan itu memberi mereka yang penting hasil dan pendapatan yang lumayan. Jadi ini akan kita penyangkan di seluruh negeri Sabah di mana kita boleh memberi peluang kepada orang-orang muda, remaja yang berminat untuk berniaga, yang berminat untuk berusaha supaya mereka maju. Datuk Musa ditemui media selepas merasmikan projek Mesej Kementerian Pembangunan Luar Bandar di Pusat Keusahawanan Desa Kampung Perpaduan Ria Kudat. Sementara itu, Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Bolkiah Haji Ismail menyuarakan keyakinan program message telah banyak membantu golongan miskin tegar di negeri ini. Kita berpendapat program message ini dapat membantu rakyat khususnya miskin tegar untuk kita larikan mereka daripada miskin tegar. Dalam pada itu, Datuk Musa memberitahu, kerajaan negeri akan memperluas pusat keusahawanan desa PKD bagi membantu masyarakat luar bandar khususnya belia meningkatkan pendapatan, menerusi aktiviti perniagaan dan keusahawanan. Bagi tujuan berkenaan, peruntukan lebih diberikan kepada Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah bagi mewujudkan PKD yang berperanan sebagai pusat pembangunan dan latihan keusahawanan masyarakat desa. Pada mati sini, Datuk Musa turut menyerahkan empat kunci gerai bengkel kepada usahawan selain menyampaikan bantuan alat binaan rumah bernilai RM10,000 kepada 150 mangsa bencana kebakaran di Kampung Landung Ayang dan Kampung Gumpa Kudat. Pegawai daerah di negeri ini diminta sentiasa berdedikasi selain menerapkan ketelusan dan integriti tinggi dalam melaksanakan projek pembangunan dirancang kerajaan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata elemen itu penting bagi memastikan fungsi dan peranan pegawai daerah digalas dengan penuh tanggungjawab tanpa sebarang penyelewengan. Beliau berucap merasmikan persidangan pegawai-pegawai daerah Negeri Sabah kali ke-22 di Kudat. Turut hadir Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Piringkitingan, Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Panglima Radin Maleh dan barisan kabinet negeri. Menurut Datuk Musa, kerajaan negeri amat memerlukan kerjasama dan keprihatinan pegawai daerah memandangkan usaha membangunkan setiap kawasan bukan sesuatu yang mudah. Bertemakan mensejahterakan luar bandar persidangan dua hari pegawai-pegawai daerah ini adalah platform membincangkan keperluan pembangunan untuk kesejahteraan rakyat di kawasan masing-masing. Empat kertas kerja turut dibentangkan pada persidangan berkenaan. Ahli Lembaga Majlis Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Dato Anwar Ayub mendahului senarai 230 penerima anugerah darjah kebesaran, bintang dan pingat kehormat sempena istiadat pengurniaan darjah kebesaran, bintang dan pingat negeri Sabah yang berlangsung di Istana Negeri Kota Kinabalu pagi tadi. Istiadat diadakan bersempena ulang tahun ke-63 yang di Pertuan Negeri Tuan Dr. Haji Johar Datuk Haji Mahirudin. Turut hadir isteri yang dipertua Tuan Puan Hajah Norlidah Tan Sri RM Jasti. Datuk Anwar antara 21 penerima darjah kebesaran Panglima Gemilang Darjah Kinabalu PGDK yang membawa gelaran Datuk. Turut menerima PGDK Penasihat Industri Kreatif Finas Sabah dan Sarawak Datuk Dedi M. Borhan. Pensyarah Fakulti Kemanusiaan Seni dan Warisan Universiti Malaysia Sabah UMS, Profesor Datuk Muhammad Hamdan Haji Adnan pula mendahului senarai tiga penerima pingat jaksa pendamai JP. Sementara itu, seramai 23 orang dikurniakan ahli serta darjah Kinabalu ASTK, antaranya pengurusi Puspanita Negeri Sabah, Puan Sri Hajah Hairani Husaini manakala dua kaki tangan Seksyen Berita Ehwal Semasa Jabatan Penyiaran RTM Sabah iaitu Ketua Penyunting Artika Haji Madli dan Wartawan Farizi Morinding juga tersenarai menerima anugerah Bintang Kinabalu BK dan Pingat Perkhidmatan Terpuji SK. Majlis turut menyaksikan penganugerahan 48 Ahli Darjah Kinabalu ADK, 56 Bintang Setia Kinabalu BSK, 59 Bintang Kinabalu dan 20 Pingat Perkhidmatan Terpuji. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Hadran Suhaimi langsung dari Kota Kinabalu sebentar tadi. Dan pastinya saudara kegembiraan warga emas menerima sebuah rumah baru dan persiapan menghadapi banjir menjadi fokus lintas langsung dari Tengganu petang ini. Laporannya bersama Muhammad Rashidi, Muhammad Isa. Silakan. Terima kasih Suhaimi di Studio 3 Angkasa Puri. Syukur. Itu perkataan yang mampu dilafazkan seorang warga emas, Mek Ngah, 74 tahun, apabila dapat tinggal dalam sebuah rumah yang serba baharu. Rumah yang menjadi impian keluarga Daif ini dibina menerusi projek tanggungjawab sosial Korporat Baiti Nati, Tenaga Nasional Berhad TNB Negeri Terengganu. Rumah Mek Ngah siap Oktober lalu dan terletak di kawasan Terato, Kampung Paya Apek, Dungun. Sebagai ibu tunggal dan tidak mempunyai pekerjaan tetap, selain tinggal bersama dua orang anak perempuan, wang yang ada hanya cukup untuk makan sahaja. Kedua-dua anaknya itu mengalami masalah berkaitan penyakit kronik dan terencah akal. Alhamdulillah syukur. Macam mimpi ke kan? dapat rumah macam Ah, Macam, kan dekat dia. Mimpi, ya. Apa umur ni? macam mimpi lah. Oh. semua. Saya dah suka Saya dah suka Ya, yeah, suka. Majlis penyerahan rumah itu disempurnakan Pegawai Daerah Dungun Muhammad Yasim Awang. Sementara itu, Pengurus Besar Jabatan Perkhidmatan Pengguna Bahagian Pembahagian TNB Negeri Muhammad Rashidi Abdul Hamid memberitahu bagi tahun 2016 ini pihaknya sudah menyerahkan kediaman baharu kepada tujuh penerima yang layak ia melibatkan perbelanjaan 350,000 ringgit. Pihaknya turut menyalurkan peruntukan membaiki rumah menerusi program mesra rakyat untuk masyarakat kaum Cina dan India yang tidak berkemampuan. peruntukan yang baiki rumah ni, projek mesra rakyat ni nilai dia 30,000 sebuah, sebuah, sebuah rumah. Sebuah rumah. Yang baiti janati ni untuk program uh, ini rm 50,000. Sejak tahun 2008, 41 buah rumah berjaya dibina dan dibaiki di negeri ini dengan jumlah kos 1.45 juta ringgit. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Wilayah Timor membuat persiapan rapi menghadapi musim tengkujuh kali ini. Antaranya dengan memastikan pengguna dan nelayan di samudra termasuk di Pahang dan Kelantan tidak menghadapi masalah ekoran keadaan laut bergelora pada musim berkenaan. Ketua Penguat Kuasa Maritim Wilayah-Wilayah Maritim Timur, Laksmana Pertama Maritim Datuk Mamu Said Ali berkata, kapal-kapal besar berada dalam keadaan siap siaga untuk digunakan bagi kerja-kerja menyelamat di laut. Di darat pula, pejabat-pejabat APMM -pejabat negeri menugaskan 15 hingga 20 pegawai dan anggota setiap hari bagi membantu agensi bencana negara NADMA. Setiap negeri mempunyai satu bot kecil dan akan digerakkan membantu agensi penyelamat lain. Golongan nelayan pula terutamanya diminta tidak mengambil risiko. Kita kena tahu kita punya capacity dia. Bot kita boleh tahan weather macam mana. So dia pun tahulah meteorologi selalu keluar amaran-amaran yang tertentu, keadaan cuaca di laut tidak sesuai untuk bot-bot kecil janganlah keluar ke laut. Semasa itu yang terjadi perkara macam inilah. Beliau berkata demikian kepada pemerintah dalam satu sidang media khas berkaitan tangkapan bot nelayan asing di APMM Kuala Terengganu. Memberi pendedahan berhubung kesiapsiagaan menghadapi bencana, terutama banjir di Terengganu. Ke arah itu, 350 ahli skuad sukarelawan Perwani Muda, Komuniti Perwani Satu Malaysia, seluruh negeri dilantik. Pengarah Jabatan Pembangunan Wanita JPW Zaharudin Muhammad Kia berkata, mereka terdiri daripada kalangan wanita muda yang berumur 40 tahun ke bawah dengan sasaran satu skuad untuk setiap dewan undangan negeri. Bantuan akan diberi kepada apa jua bentuk bencana, namun dengan keadaan semasa kini lebih berfokuskan kepada banjir. Dan sekiranya mereka mereka perhatikan kat situ ada tempat pusat untuk memasak sebagai contoh tak tak cukup uh, kaki tangan untuk membantu jadi skuad ni akan terus sama membantu ha, dan kelebihan skuad perwani muda ni sebabnya sebab itulah kita panggil perwani muda mereka ni lebih masih cergas masih aktif dan boleh digerakkan pada bila-bila masa ha, tu yang paling penting ha. Beliau berkata demikian selepas taklimat kesiapsiagaan bencana skuad sukarelawan Perwani Muda Komuniti Perwani Satu Malaysia yang dirasmikan Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Rosli Daud di Kuala Ibai, Kuala Terengganu, pada program berkenaan 350 ahli yang dilantik menerima sijil dan vest skuad sukarelawan Perwani Muda. Semoga itu tadi mengakhiri berita dari Terengganu kali ini. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Rajli langsung dari Kuala Terengganu dan kita ke laporan seterusnya. 17 buah kenderaan berjaya mendapatkan 1,001 cabaran dalam misi merentasi 13 buah negara. Misi bagi mempromosi tahun melawat Pahang 2017 menjadi amanah yang dipikul 69 peserta konvoy program Jelajah Eropah selama lebih sebulan menggunakan jalan darat. Ikuti rangkuman khas program tersebut yang disediakan oleh Muhammad Yusof Ahmad yang turut serta dalam misi selama 43 hari itu. Misi menggunakan jalan darat yang dianggap mustahil bagi sesetengah pihak akhirnya berjaya direalisasikan peserta. Bermula dengan pelepasan konvoi di Kuantan, Pahang 24 September lalu, kenderaan bergerak melalui lebuh raya pantai timur menuju ke pintu masuk padang besar Thailand berada di negara asing dengan budaya dan bahasa yang berbeza banyak mengajar para peserta erti survival. Akibat salah faham bahasa, ketika mengisi minyak di Thailand menyebabkan dua buah kenderaan peserta kembara terkandas di negara Gajah Putih itu selama dua jam. Laluan berliku di tanah Laos ketika menyusuri laluan berbukit yang curam mula menguji tahap kecekalan peserta. Dengan kelajuan 30 km sejam serta arah pemanduan berbeza membuatkan peserta lebih berhati-hati. Perjalanan melalui ratusan terowong membelah bukit di China menjadi mudah ekoran sistem lebuh raya negara itu yang begitu maju dan baik. Namun setiba di pintu sempadan Rusia, pemeriksaan ketat negara berideologi komunis itu terpaksa kami tempuhi. Meneruskan perjalanan, peserta merentasi gurun Gobi gurun terbesar di dunia dan menjadi antara laluan bersejarah yang pernah digunakan para nabi. Cuaca sejuk sehingga mencecah negatif 5 darjah Celsius di Gazastan terus menguji ketahanan mental dan fizikal peserta. Setelah menempuh perjalanan yang panjang di negara kesatuan Eropah, akhirnya kami tiba di kota Paris dan Menara Eiffel menjadi saksi ketibaan kami. Kembara ini membuktikan kesungguhan kerajaan negeri Pahang membawa industri pelancongan tempatan ke mata dunia. Program yang kita buat itu Jelajah ataupun ekspedisi tahun Laut Pahang iaitu Jelajah selama 12 negara ini dapat kita selesaikan. Kita juga nak memaklumkan kepada uh, apa namanya mereka yang berada di Malaysia terutama sekali rakyat di Malaysia bahawa di sini adalah merupakan destinasi terakhir kita lah. Kita juga dapat singgah di beberapa negara iaitu di China, di Kazakhstan dan juga di Moskow. Kita mengadakan seminar, kita berjumpa dengan pemain-pemain uh, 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 industri di dalam pelancongan, terutama sekali travel agent, kita memperkenalkan Pahang. Dan seperti yang dinyatakan oleh Menteri, uh, bahawa apa yang kita buat ini juga adalah untuk Malaysia sebenarnya. Peserta juga disajikan pemandangan yang indah di sepanjang perjalanan di negara belarus serta kebersihan di Kota Raya Amsterdam yang menawan hati setiap pengunjung. Masuk hari ke-43, kami tiba di destinasi terakhir, Kota Raya London tepat jam 6 petang, 5 November lalu setelah menempuh jarak perjalanan sejauh 18300 km. Kemuncak usaha mempromosi pelancongan tempatan khususnya negeri Pahang kepada masyarakat dunia diadakan di World Travel Market London dan Menutup program kembara jelajah Eropah, peserta diraihkan dalam satu majlis makan malam di Marriott London yang dirasmikan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Nazri Aziz. Ini merupakan uh, travel yang paling besar uh, di dunia. Uh, bukan sahaja dia merupakan uh, cuba untuk nak menarik uh, perhatian bakal-bakal pelancong di negara rupa negara host dia uh, di England di Britain tapi dia juga merupakan uh, travel mark yang dianggap sebagai dunia punya pada tahun ini kita nak cuba dapat 30 populasi 5 juta uh, yang melawat negara kita dengan 100 nanti uh, uh, 105 bilion daripada segi uh, apa ni pendapatan a pelancongan resiknya. Secara keseluruhannya, misi mempromosi tahun melawat Malaysia 2017 berjaya dijayakan dengan sempurna dan pastinya akan menjadi kenangan paling manis bagi setiap peserta. Laluan berliku di Luang Prabang membelah kesunyian di tanah besar Gurun Gobi. Derita kesejukan di Astana, Kazakhstan menikmati keindahan di bumi Belarus. Semua ini ada seribu satu cerita peserta kembara jelajah Eropah 2017. Pengalaman berharga menempuh perjalanan sepanjang 18,000 km ini akan dapat dikongsi bersama. Saya Muhammad Yusof Ahmad bersama Yusaini Mahat untuk berita RTM. Dan untuk mengetahui laporan cuaca semasa dan hari esok kita ke Med Malaysia bersama pegawainya Atikah Marziah Mukhtar. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan ya, cuaca pada petang ini, kita mulakan dengan melihat carta pergerakan angin di rantau negara kita. Secara amnya, angin masih lagi bertiup dari arah baratan, bergerak merentasi rantau semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak perlahan. Sementara itu, di sekitar Laut Cina Selatan pula, angin bertiup dengan kelajuan kurang dari 40 km per jam dari arah timur laut. Walau bagaimanapun, Met Malaysia menjangkakan keadaan angin kencang dengan kelajuan sekitar 50 km per jam yang boleh menyebabkan ketinggian ombak mencecah sehingga 3.5 meter akan berlaku di sekitar perairan Kondor, Rif North, Layang-Layang dan Palawan bermula 11 November 2016. Keadaan angin kencang yang akan berlaku ini boleh berbahaya untuk bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut. Untuk melihat keadaan cuaca pula kita beralih ke paparan imej gemerada. Melalui cerapan imej gemerada yang terkini dapat kita perhatikan keadaan cuaca yang lembap sedang berlaku di satu dua tempat di utara Semenanjung Malaysia, juga meliputi di sekitar negeri Terengganu, Pahang, negeri Sembilan, Melaka dan juga di satu dua tempat di negeri Johor. Keadaan hujan lebat dan ribut petir yang sedang berlaku di di negeri Pahang ini dijangka akan bergerak masuk ke tengah negeri Pahang dan dijangka akan berterusan sehingga ke lewat petang nanti. Baik untuk negeri Sabah pula dapat kita perhatikan hujan lebat dan ribut petir sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sabah kecuali di bahagian Tawau. Untuk negeri Sarawak pula dapat kita perhatikan hujan lebat dan ribut petir sedang berlaku di hampir kesemua bahagian di negeri Sarawak. Dan dijangka akan berterusan juga ke lewat petang nanti. Ini sahaja yang dapat saya kongsikan mengenai tinjauan cuaca pada hari ini. Berikut pula merupakan tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang hari esok. Sekian dahulu dari Met Malaysia. Saya Atika Marzia. Assalamualaikum. Jawatankuasa pendidikan menafikan berita tentang kebocoran kertas peperiksaan sejarah kertas 1 dan 2 SPM yang disebarkan melalui media sosial. Siasatan telah dijalankan oleh lembaga peperiksaan dan mendapati tidak berlaku kebocoran kertas tersebut dan tiada keperluan untuk menduduki peperiksaan ulangan. Jadi saudara N5 berakhir di sini saya Suhaimi Muhammad. Assalamualaikum dan salam hormat.